Aina, Elite TV PSS SK Bandar Dengan Terengganu. Hari ini akan berlangsungnya Majlis Matikan Pelantikan Pengawas bagi sesi 2018. Pengawas-pengawas yang terlibat ialah pengawas sekolah, pengawas perpustakaan dan pengawas pembimbing rakan sebaya. Mari kita lihat suasana dan acara yang akan berlangsung pada hari ini. Kami merapatkan rasa kesyukuran kepadamu kerana telah mengizinkan kami untuk berada dan menghadiri Majlis Perhargaan Pelantikan Pengawas, Pengawas Sekolah, Pengawas Pusat Sumber dan Pengawas Rakan Sebaya Sekolah Kebangsaan Bandar Dungun bagi sesi 2018. Tugas pengawas ini adalah bukan sekadar memakai baju yang berlainan daripada rakan-rakan kamu. Sekian saya, saya laporkan Pak Awan.